yang ketiga, ini juga antara pencabar. Jadi apabila datangnya Farid Hakimi akan menambah saingan yang sengit nanti dalam perlombaan ini untuk CP125. Kerana kita tahu banyak nama-nama yang perlu kita nantikan dalam perlombaan nanti untuk CP125. Very impressive. I mean, if you look at the standings right now, of course, Izam Iqmal is still with the lead after 3 rounds, 18 points. But because of how good Farid Hakimi can be, and the potential that him and 31 Racing have, I'm not surprised if Izam's charge for the title becomes a bit more difficult. Maybe it's not that he's going to steal the championship title away, but he can be the reason why it gets disturbed. He might be the reason why Izam doesn't always win. And that's going to be quite an interesting situation championship-wise. Because if you look at it, no one has had a clear ground in this championship. Izam's 3-round results. Round 1 a victory, round 2 second place, round 3 fourth. Shamil Amshar, round 1 fourth place, round 2 first place, round 3 he collected only 2 points. He finished in 12th, I believe that is, 13th. Idlan Hakimi in 4th. Idlan Hakimi has been impressive. He scored 5th in round 1, round 2 a DNF, and in round 3 he won the race. The championship is still very alive, and we have 7 more races to go. Nampak penguasanya yang terlalu ketara untuk setiap pelumba kecuali Izam Iqmal, tapi masih ada peluang. Dan itu kita nak kerana persaingan yang sengit itu lebih baik untuk kejuaraan dan juga untuk setiap pelumba. Mereka perlu bersaing sama sendiri. Dan di pusingan ketiga juga kalau kita lihat ramai yang tak tamatkan perlumbaan di LYL Lita yang mencabar. Kali pertama diadakan untuk Cubprix pusingan 3. Kalau ikutkan di pusingan yang ketiga 2, 3, 4 8 pelumba yang tak tamatkan perlumbaan. Di NQ ada 3 pelumba. Harith Rosmaza, Akil Daniel dan juga Irfan Adnan. Jadi ini peluang kepada setiap pelumba untuk pusingan yang keempat untuk mendapatkan mata tertinggi mereka. Termasuk pelumba baru untuk Farid Hakimi. Oh, bermasuk Farid Hakimi tak ada kelibat Haziq. Betul ini? 31 Racing bermasuk Haziq Amdan. Yep, that's right. Haziq Amdan kita tak nampak kelibatnya. So it's a bit unfortunate for Haziq Hamdan. We're not certain as to why that is. Yeah. What the situation is, but nevertheless, we hope to see Haziq back in this. Tapi nampak macam one-to-one gantian. It seems like it, yeah. It seems indeed. We have no official knowledge of what has happened. We do miss Haziq, and we do hope that we'll see him back someday. But for now, welcome back to Farid Hakimi. And welcome back to the top. Look at him. 51.186. There he is now. Bermaksud dia memang nantikan saat ini. Dia rindukan perlombaan. Jadi sesi yang pertama 51.149. Oh, he just improved again. Oh, di lap yang terakhir tadi. Tapi Idlan Hakimi. 50.902 pelumba tunggal. Satu-satunya pelumba di bawah 51 saat. Idlan Hakimi di lap yang terakhir tadi. Persaingan yang sengit di awal pagi. Di sesi yang pertama menyaksikan Idlan Hakimi menjadi terpantas dari Synergis Honda KC Racing Team. 50+902 Farid Hakimi bermula bertenaga. Pelumba baru dari Petronas Sprinter Yamaha Racing Adib Arshad ketiga, Harith Farhad konsisten juga, Alif Daniel, Izam Iqmal di kedudukan yang ke-6, Syafiq Zari 7, Abdullah Khoyum. Juga seorang lagi pelumba dari Cetron Yamaha Wawai Pang Racing Team di kedudukan yang ke-8 melengkapkan 5 pelumba, Lufi Shah, Aras Tsunami, Haziq Hakimi, Alif Ashraf dan juga Izam Hanafi Amran. Selesai 13 pelumba kumpulan A. Selepas ini kita akan kembali untuk kumpulan B CP125.
Flipping over to the B side of the CP15 for free practice 1. We're going to see them head out for 2 free practice sessions, and then it will be qualifying time for the CP15 riders. 24 riders will be allowed on the grid. Just now we saw the rise of Farid Hakimi in its new outfit with the Yamaha for the first time, taking it right to the top 3. But ultimately it was Idlan Hakimi who came out quickest race winner last time out in LYL. Now we flip over here. Daniel Johan is another name that we'll be looking at. Shamil Amshar as well. Nadi Putra Sukarno, who bagged the podium last season here. Emil Itzar, I reckon another one that we should be putting a good look at. Emil doing the same routine as Izam, dropping down to the CP15, which worked really well for Izam last season. Second overall in the championship. Just missing out against Shamil Amshar. It's another opportunity for Izam. He leads the championship for now, but the rise of form of Idlan Hakimi, as well as the entrance of Farid Hakimi, might pose a bit of a threat. Yellow flags there. Oh. That was Daniel Johan, I think, that went off. Oh. Poin Sir Daniel. 10 minit. Masa yang ada masih lagi masa yang panjang untuk setiap pelumba Aki Danish. Bermula dari Pulau Pinang. Perbaiki catatan masa yang terbaru dengan 5.26.13, naik di kedudukan yang ke-6. Danish 41 di belakangnya itu ialah Ais. Makanya kita bergerak bersama-sama untuk mencari catatan masa terbaik. Ooh, we have another follower. That's just Shamil. Wow. Shamil was on a really good lap. Shamil was on course for another improvement, but that bike is second-hand now. The tail partially destroyed. Front of that bike as well, taking quite a bit of damage. So Shamil, this should be, I think, probably the end of his free practice. Farish Ikmal goes up into first place. Good rise there from Farish Ikmal. That's Shamil Amshar with his battle-scarred bike. Let's see what happened to Shamil. Ooh, that was a fast one for Shamil. That really was a fast crash. He lost that early on. Airbag there doing its work. Let's see Shamil walking away from that. That was a nasty one. Ooh, we have another casualty. That is at the last turn. Someone's gone down that last turn. Yellow flags wave. Number 22, that's Adiputra Rahman. Oh, Adiputra really not happy with that situation. Didn't see exactly what happened to Adiputra. And that's a weird one. That's at the last turn. You don't see many fast falls there. Let's see if the camera caught what happened to Adiputra. Oh, he just lost the front coming out. I'm sorry, this isn't at the last turn. This is turn 3, I believe. And oh. Ini selamat. Rashid Kemal 51 46 26. Adi Putra Sukarno dengan catatan 51.784. Adi Putra pelumba yang sukar kita jangka, tapi pelumba yang agresif, yang berbakat juga. Namun saingan setakat ini selepas 3 pusingan untuk Adi Putra Sukarno, dia sekadar mengumpul 16 mata. Perlumbaan yang pertama saja di podium tempat ketiga, tapi 2 perlumbaan dia tidak menamatkan, termasuk di LYL. Jadi peluang kepada Adi dengan permulaan yang bertenaga sebegini. 51.844, dia baru tiba satu lagi lap yang ke-8. Hari Ashraf tempat ketiga. Shamil Amshar ditolak untuk berada di kedudukan yang ke-4. Adiputra could not get his bike stopped there. I wonder whether he was running through brake issues there. And that's a worrying sign temperature-wise.
We are expecting 35 degrees Celsius later on. Tomorrow, we're expecting more of the same. It's going to be even hotter tomorrow, apparently, precipitation-wise, and that could spell a bit of problem for the setup of the bikes. Brakes are going to be a factor. Engine reliability will be a factor. Tires as well, definitely, especially in the 150s. That much power, that many laps. Oh, it's going to be an interesting week. Ya. Jadi perlu bijak juga bagaimana mereka nak mengawal. Not bad for Adi Putrascano in this session though. Second fastest, 51.784. Again, he's had a podium here last season, so he will have a good feeling coming into this week. He's following Emil right now, who is currently 6th fastest. Faris Iqmal with a 51.2 this time. Masih ada masa, jadi kita perlu gunakan peluang yang ada. Yeah, just to give you guys a proper understanding of how hot it is. We are expecting temperatures to soar way up. The real feel currently is 37 degrees Celsius. That's what apparently it feels like outside. The highest temperatures we're looking at is actually now 38 degrees Celsius with a real feel of 43 degrees Celsius. Oh, panas. That's proper desert heat now. Sebab semalam pun di sekitar Lembah Kelang pun memang 37-38 darjah Celsius. Panas. Yeah, we heard news as well that there were forest fires. Yesterday, forest fires apparently due to the heat, or potentially with the heat, there is a risk of that. As of right now, nothing reported, but yeah, 40 degrees Celsius of real feel, that's no joke. Ini baru 10.23 menuju 10.25 pagi, tapi pemandangan kita nampak seolah tengah hari dan juga petang. Itu panas. Over a race distance, this is going to be really tricky. Ya. It's humid, it's hot. The sun is bearing down. Apapun 51.20. 1.2 saat yang terpantas yang dicatat Faris Iqmal. Adi kekal di tempat yang kedua. Khairi kedudukan yang ketiga. Tinggalan 0.0381 saat dengan catatan 51.822 saat. Syamil di tempat yang keempat. Daniel Johan baru saja tiba dengan catatan yang lebih baik 52.024. Di kedudukan yang kelima, kelibat pelumba ini Adib Haris Hazwat 53.301 di lap yang ke-12 tadi. Tapi sebelum itu dia mencatatkan 52.153. Ada 3 minit, kurang 3 minit. Akil Danish menunjukkan peringkatan yang baru saja tiba dengan 51.754. Harapkan lebih ramai lagi pelumba yang berjaya dan juga mampu pakai catatan masa. Hampir ada 5 pelumba 51 saat, di bawah 52 saat. Faris Iqmal there, just playing the lines nice and tight there, Faris. Still the fastest on track, 51.2. Adi Putra improves with a 51.493. That's right now 2 minutes left in the CP125 free practice. One for the beat roping, and there's a big moment there for Faris Iqmal. Bahaya tadi, tapi dia terselamat. Kawalan yang baik daripada Faris Iqmal.
Farish Iqmal Khairul Ilyas. Cetera 13 keseluruhan. Selepas 3 pusingan Farish Iqmal, sekadar berapa mata ni? Oh, 19 mata saja. Belum ada keputusan di podium untuknya selepas 3 pusingan. Dari di sini, permainan yang baik ini kita harapkan dia berjaya teruskan dalam sesi kelayakan, shootout dan juga perlombaan esok. Yeah, it's definitely a brown pants moment for Farish Iqmal. That was a scary one, nearly losing the front at that much speed. It's not really what you want to experience, but for now Farish Iqmal continues on like the soldier that he is. 51.3 on that lap, still the fastest lap times of anyone in the session. MLSR goes up into third with a 51.631. So MLSR finding some good improvements. And Johan right behind him as well there. Johan, he's one of those riders who's always had the potential, just never had the best run of luck. Looking to change that with the TKKR racing team. Trying to go on the inside of Emil there. Successful on that occasion, and it looks like neither one of them are improving through the first sector. So looks like for the CB125, this is pretty much how it's going to form up. And Johan does make it past. Oh, Farish Iqmal, 51.150. He improves up. See, then Johan can stitch that second sector, comes across the line. Yeah, it's not going to be enough. It's 54 on this occasion. Jaga flag. Oh, Adi Putra. Adi Putra Soekarno 51+1 33. Di pusingan yang terakhir untuk menyaksikan dia mendahului kumpulan B, diikuti dengan Farish Iqmal yang lebih awal konsisten dengan 51+150. Akil juga menunjukkan pencapaian baik dalam sesi datang bebas. Akil Danish keempat, 5 Haris Ashraf Mahmud, 5 Syamil Amsyah, 6 Syamil Amsyah. Dan Johan 7, 8 Ais Hafiz Khairul Hafiz. Diikuti Adib Haris Hazwat 9-10, Irfan Adnan, Adi Putra Rahman 11 dan juga Kuarismi di kedudukan 12. Selesai sudah CP125. Selepas ini kita menyusul, kita kembali untuk aksi latihan bebas bagi kategori berikutnya.
Kategori ketiga untuk kita teruskan bagi sesi latihan bebas Wira KBS, antara kategori yang menarik untuk kita lihat persaingan ini kerana membabitkan pelumba-pelumba muda yang berbakat. Dari musim lalu lagi persaingan untuk kategori Wira KBS begitu sengit. Begitu juga selepas 3 pusingan yang membabitkan Akif Abdullah, Farish Putra antaranya, adik putra Naha. 3 peluga yang mendaki ataupun berada di ranking top 3. Tetapi persaingan itu masih terbuka. Kalau kita lihat Nuzuladi tempatnya keempat, Al-Syafiq masing-masing mengumpul 30 mata. Masih lagi terbuka, begitu juga Ryan Kardani. Empat pelumba kesemuanya. Itu antara nama-nama yang bakal kita saksikan persaingan itu berterusan. Yeah, it's going to be an interesting season this one again. Faris Putra trying to defend his championship title. Only 4 points behind Akif, but Akif been looking really strong this season. Already 2 podiums for the pair of them. It's just that difference in when they didn't score a podium point. Faris Putra struggling a bit more than usual in round 2. Shazril tadi kelibatnya. Rakannya Arfan Ashraf. Ada 4 pelumba dalam pasukan Petronas Yamaha Racing. Selain Arfan, selain Adam Shazril, mereka mempertaruhkan Ryan Kardani dan juga Farish Putra. This is the win box. Excellent team running together. Kardani, Irfan Danish serta Iman Famis Senin. Faris Putra there taking it to the top, 52.379. Last time out here in the Wira class. It's a bit of a different story. Simon Hafiz taking the victory, Faris Putra in second, Ryan Kardani third. Those are top 3 last time out. Lap times were sub 51s for the fastest. Ooh, yellow flags out. That's Ikram Dani that's gone down. He's running in this trio there, so Ikram Dani not with his teammates, not taking any of his teammates out when he went out. Unfortunate for Ikram Dani. But yeah, the lap times that we're looking at are the 51s, lower 51s to the much higher 50s. As of right now, nothing really nearing that. Ikram Danish goes up now with a 52.0. We're just getting used to the conditions. Again, when it's too hot, like the temperatures that we're seeing now, it doesn't really bring out the best performance in the bikes. When the bikes are running too hot, you do lose a bit of power. So I'm not thinking that we're going to see any record-breaking lap times this weekend. With the heat that we are having, it's rising as well. 30 degrees Celsius, sunny. Real feel is about 38 degrees Celsius. In this frame there, it's another exciting rider. Nakib Rifkizul Helmi. Guys backed some decent results. Rifki DNF in round 1, round 2 no points, and in round 3 managing 8 points in the top 10. So it's a good climb from Nakib Rifki. Racing in 2 championships, he's racing in the Thailand Talent Cup as well this season. Musim lalu di sini, Aman Hafiz menang. Farish Putra tempat kedua, Ryan Kardani tempat ketiga. Akif kurang berhasil baik ataupun hanya menamatkan pelumba di tempat ke-9 musim lalu di sini. Jadi kalau ikutkan rekod, peluang juga untuk Farish mendapatkan keputusan yang terbaik, utamanya nak menang untuk perlumbaan yang kedua dirinya selepas dia di podium selaku pemenang di LYL. Dan pasti ini antara pencabar Akif Abdullah yang That's a big one. That's the airbag out of position as well. So yellow flags are going to need to bring that airbag back into the correct spot. Sazril Patili ini Daniel. Rasa 86. Let's see what happened there. He just went wide
Couldn't get the bike slowed down and just clipped the edge of the airbag, which brought the airbag out. What a save from Akif Abdullah to avoid that. That was impressive. Yeah, for Shazali Batali, that's unfortunate. Marshall's quick to respond, so the airbag should be back in place now. No flags at the last turn. That's Shazali there, just trying to get the bike back into the pit area, but that fairing might be in the way. Here's Akif, he's currently running in 5th. No A and B split for Wira KBS. We have just the right amount of riders, 24. Bakat karakter agresif dia ada kepada Akif. Untuk waktu ni 52.762 saja dari Akif di kedudukan yang kelima. Dia perlu berusaha lagi. Masa juga yang semakin suntuk. Shani Aiman here. Faris Putra improves further, 51.6 for the 2024 champion. Adam Shazril goes up into 5th. 52.682. Again, 51.6, not a bad time at all. Faris Putra, the first to break into the 51s, and we're a lot closer to our fastest lap times of 2024 here in Teluk Intan. Intan has been a great ground for the Petronas Mam Malaysian Cub Prix. We've had some good crowds here, great scenery as well. So we're expecting another hot weekend of action and of weather. Akisha improves with a 51.759. Ryan Kardani finds improvements with a 52.6. So now we have 2 riders in the 51s. A bit closer to what we expect for the fastest lap times. Farish mulai bertenaga dari Farish untuk terus bersaing, untuk terus mendapatkan kedudukan terbaik, terutama nak berada di podium, untuk terus memberikan cabaran pada perebutan keseluruhan. Kerana di tempat yang kedua dia hanya ketinggalan 4 mata di belakang Akif. Jadi checker flag tiba setakat ini ialah Farish terpantas 51.600. Akid kedudukan yang kedua telah pun tiba. Ikram Danish, Al Shafiq, Ryan Kardani belum sampai. Oh, dia pun tiba. Tidak ada perubahan kedudukan. Masih dikekal untuk Farish. Akif juga ditolak untuk berada di kedudukan yang ke-9 dengan 52.762 saja dari Akif. Jadi hampir pasti Farish Putra menjadi terpantas. Dia sampai di lap yang terakhir pun konsisten dengan 51+936. Jadi Farish telah menguasai dalam kategori Wira KBS untuk sesi latihan bebas yang pertama 51.600. Saat Akid Shah di tempat yang kedua, 3 Ikram Danish, Akif Abdullah, 6 Al Shafiq, Ryan Kardani, Al Shafiq ke-5, Ryan Kardani 6, Adi Putrana 7, 8 Adam Shazril Azril, 9 Malik Reza, Nuzul Adi 10, 11 Farhan Nakib Faiz, 12 Shazrin Q. Abshah, Arfan Ashraf, Arzhan Hakim, Syahmi Aiman, 15. Dan seterusnya masih lagi ramai pelumba untuk kedudukan. Dan yang pasti juga ialah kesemua mempunyai catatan masa. Tapi perbezaan adalah catatan masa yang terbaik mereka. Oh, Farid pada Fazal juga sedikit ke bawah. Pemuda.
Sazril Patili yang jatuh tadi. Fairil Hazmi. Ini adik pada Farid Hakimi. 58.619 untuk di kedudukan yang ke-24.
Now we swing over to the Petronas Mam Cup, and just as we're looking at Saudi Ali Rama there, someone's gone off. And then Samir Ashraf, who's unfortunately gone down there just at the last few turns. Petronas Mam Cup, of course, we're going to have to filter out. Oh, Samir Ashraf just couldn't get the bike stopped and just went into the fence there. So early warnings for the young former Honda One Make rider. Masih lagi awal, tapi yang menarik Daniel adalah Suhadi Ali Rahmat perlu bawa pengalaman untuk 2 lap yang pertama. Mendahului dengan catatan 54.2524, tapi masih lagi awal. Kategori Prom Cup, kategori yang meriah, paling ramai penyertaan. Itu yang menariknya untuk kategori ini. Ia mengumpulkan pelumba-pelumba berbakat, pelumba-pelumba berpengalaman. Oh, sliding sedikit. 42 tadi ketika braking. 72, maksud saya 72. Zaki Ahmad Zambri. Yeah, Zaki aboard the Vogue FR150 there. The Vogue not doing too badly in the stock form. In the stock championship such as the Petronas Mam Cup. And if I'm Tumiran there just going on alongside Kanafi Kamarudin. 24 riders will be selected out of 40 riders. We have 46 entrants in total in the Petronas Mam Cup this season. So a glimpse of Mawulun there. Kanafi. Perubahan kedudukan sentiasa berlaku apabila tibanya satu pusingan. Itu juga dengan Emin Nordin yang naik di tempat yang ke-6. Syafiq Ashraf menjadi pendahulu dengan 53 plus 103. Sangat yang sengit. Walaupun ini merupakan sesi latihan bebas. Ui, sempat dikawal dengan cukup baik Syafiq Ashraf. Syafiq Ashraf adalah yang terbaru dengan 51 plus 103 yang mendahului Ashraf on that lap, another 53, but not faster than his previous best. Yamin Ordin starting off well, up into third, 54.321. Mazza as well, finding himself into 6th place. So we're going to have 12 riders from the A group, 12 riders from the B group. That will be decided after the heat tomorrow morning. And then we'll have the final race, the 24 grid slots. Waiting there is Hairul Afif Muhammad Ghazali. Hairul Afif this season so far, it's 20th in the standings, scored 6 points in round 1. Did not manage to qualify in round 2 and didn't score any points in round 3. Prom Cup seperti biasa akan ada kelayakan terbebas, kelayakan dan juga hit, iaitu saringan esok untuk pengesahan 24 pelumba saja yang akan berlumba. Walaupun kita mengetahui dalam kategori ini begitu ramai pelumba-pelumba yang ada yang turut menyertai, jadi mereka perlu mengharungi banyak sesi sebelum pengesahan dapat berlumba. Jadi itu yang perbezaan dan juga menariknya dalam kategori Prom Cup. Oh, Suhadi Ali Rahmat yang terjatuh
antara pelumba yang bermula dengan cukup baik tadi. Dan ketika ini juga dalam kedudukan yang masih baik untuk Suhail Rahmat. Oh, dia terjatuh sebelum mengambil selekoh. Kerana 53.322 di kedudukan yang kedua untuk Suhadi Ali Rahmat. It's on 2.5 minutes left. Shafiq Ashraf still holding on with a 52.9. Alaf moves up into third with a 53.466. Let's go look at Emi Nordin. The distinct highlighted yellow Y15 ZR. Another 53.718, so slight improvement for Emi, but remains in fourth. Minit masa yang semakin suntuk untuk sesi retan bebas kumpulan A yang ketamat. Bukan pendahulu Shafiq Ashraf 29.08, ikuti dengan Suhadi yang ketinggalan 0.4 saat. Taklah begitu jauh, tapi kedudukan ini mungkin boleh berubah apabila tamat, apabila sampai di lap yang terakhir nanti. Mereka menuju 1 minit yang terakhir. Shafiq Ashraf, catatan yang terbaru 53.4, 57, catatannya agak baik. Alif Aiman Tumiram menarik dengan 53.063 saat untuk menolak Suhail Rahmat di tempat yang ketiga, untuk Alif naik di tempat yang kedua. Saki Ahmad Zamri 54.519. Bekalan yang terbaik untuknya, tapi dia masih lagi berusaha menuju 30 saat yang terakhir. Alaf Aiman Tumiran just holding on to that second place. Decent free practice for a lot of the A grouping riders. I think Alaf Aiman Tumiran, he'll definitely walk away from this one feeling positive. And Suhadi, despite the fall, he knows he has pace. He knows that experience will carry him forwards. Flag. Jadi kedudukan kita akan nantikan apabila semua tiba untuk lap yang terakhir, termasuklah pelumba ni Alif Aiman Tumiran yang seketika tadi kedudukan lebih baik tapi ditolak. Di belakangnya itu pendahulu itu Shafiq Ashraf. Jadi mereka tiba dengan 6.29 dari Shafiq Ashraf. Dia perbaiki catatan masa itu tapi kekal selaku pendahulu 0.351, ketinggalan tempat yang kedua iaitu Alaf Harun Nizan 20 pelumba. Tamat satu lagi kategori, separuh pelumba dalam kategori ini iaitu Petronas Mam Cup. Dah baki, namun untuk waktu ini kita lihat Shafiq Ashraf bermula dengan cukup bertenaga 52.692 saat. Dan persaingan 8 kedudukan ini kita lihat hanya seorang pelumba yang lakukan di bawah 53 saat. Selebihnya Alaf di tempat yang kedua. Alif Suhadi 8 kedudukan ini taklah begitu jauh. Jadi apapun, inilah sesi yang pertama. Mereka ada peluang lagi selepas ini untuk kelayakan. Dan itu lebih penting sebelum esok debarannya. 24 pelumba saja akan berlumba dalam kategori Mam Cup dan mereka perlu mengharungi untuk pengesahan 24 pelumba adalah ketika dalam saringan esok dalam sesi di sebelah pagi.
kumpulan kedua yang akan melengkapkan kesemua pelumba-pelumba dalam kategori Petronas Sprinter Prom Cup. Ini separuh lagi dari 40 penyertaan kebiasaannya untuk setiap pusingan, dan begitu juga untuk pusingan yang keempat ini. Jadi cabaran mereka telah pun bermula untuk latihan bebas yang pertama. Rafiq, antara nama yang perlu kita ingat dan juga antara nama yang konsisten. Oh, terjatuh seorang pelumba. Faris Nazrin. Yang penting dia dalam kedudukan yang selamat dan juga peluang untuk meneruskan. Kita lihat bagaimana ia berlaku ketika mengambil seleko. Oh, mungkin breaking. Keadaan yang panas di Lita dan juga di sini di Teluk Intan, itu yang dapat kita rasakan. .94 adalah pendahulu Syafiq Nazrul buat seketika dengan 53.570. Musim lalu di sini yang menang di Teluk Intan ialah Araf Harnizan. Danish Aiman Zamrul yang telah pun tidak berlumba dalam kategori ini. Kategori perdana CP150. Amir Afiq Solihin di tempat yang ketiga, dan dia kembali untuk musim ini dengan kedudukan yang baik. Dan selepas 3 pusingan, 2 pusingan back to back, dia di podium selaku pemenang. Ditangkap begitu juga dengan LYL. Jadi Amir Afiq antara pencabar untuk menjuara dalam kategori ini. Setakat 3 pusingan, tapi masih lagi awal kerana mereka perlu mengharungi, termasuk di sini ada 7 pusingan lagi. Namun kita perhatikan Amir Afiq naik semula selepas tiba di lap yang kelima 53.403. Amir Afiq, oh yang terbaru 52919, semakin laju. Jadi bermaksud Amir Afiq mempunyai jentera yang sangat konsisten dengan apa yang ditampilkan setakat ini. Tak sabar untuk melihat bagaimana persembahan perlumbaannya nanti esok. Dan kelibat Azrul Effendi, antara pelumba berpengalaman juga yang masih bergelut untuk musim ini. Azrul Effendi Hadi mengumpul 15 mata, tidak menamatkan perlumbaan di pusingan tidak berlumba, tidak qualified dalam perlumbaan yang ketiga lalu di LYL. Dan di LYL antara Lita yang mencabar, Lita baru untuk setiap pelumba, banyak yang tidak menamatkan perlumbaan. Ketika itu termasuklah dalam kategori Petronas Sprinter Prom Cup ini. I tell you, this weekend I'm looking for Adam Mukisharam. I want to see him come to form. He was impressive in the one-make races towards the end of his tenure there. He just didn't manage to click when he came into the Prom Cup. Amir Afiq, 52.5, the fastest lap of the session. Amir Afiq will have something to say. Leads championship by just 6 points ahead of Suhadi Ali Rahmat, ahead of Famin. It's leading by just 8. So plenty to fight for. Sorry, 9 points. Yeah, so plenty to fight for Amir Afiq. He has no opportunity to rest and just coast around. He needs to get on with it. Looking at Amir Afiq there, he takes it through. Syafiq Nazrul in the previous lap scored his fastest lap of the session, 52.78. And Adam Mukris does improve his timing, but he remains in 9th place. Looking around, Fikilman, 13th fastest. Harith Rosmaza goes up now. Famin Abdul Muttalib with a 52.484. Semakin ramai dan juga perubahan catatan masa ini akan memberikan cabaran yang lebih sengit, terutamanya kepada Amir Afiq Ahmad Solihin. Kerana setiap pusingan dia akan tiba dengan catatan yang konsisten, dan kita dapat lihat dia datang semula dengan catatan yang masa lebih baik, lebih pantas, 52.165, untuk kembali mendahului
Walaupun dalam setiap lap dia akan sampai dengan 52 saat. Dan dia terus mengatasi jatuhan masa Famin Abdul Muttalib. Hanyalah seketika 3 pelumba yang semakin laju yang berjaya lakukan di bawah 53 saat, termasuk Syafiq Nazrul Abdullah dengan catatan 52.780. Haris Osmaza ketinggalan sedikit di tempat yang keempat, tapi semakin menarik. Ada 1 minit 10 saat lagi di hadapan itu yang akan mengubah, mungkin boleh mengubah pendahulu Amir Afiq. Dia sampai dengan 53.396. Itu yang sering saya katakan bahawa Amir Afiq konsisten. Catatan masa setiap pusingan, setiap lap, 10 lap dia telah lakukan. Yeah, small advantage for Amir Afiq, and that consistency from him is absolutely beautiful. That's the threat that Amir Afiq poses in this category. Got a bit of cloud cover now, which is not predicted, but very much welcome. The real feel outside is 41 degrees Celsius right now. 32 degrees is the air temp. Tadi seketika saya cuba keluar tadi ni, memang panas. Oh, panas. Hampir kita terlupa bahawa ini belum lagi menuju sebelah petang. Belum tengah hari sebenarnya, sebelah pagi. Sudah dapat rasai bahang di sini. Dan checker flag yang mana menyaksikan catatan masa yang sentiasa berubah. 52.180. Amir Afiq tiba di lap yang terakhir. Juga catatan masa yang agak baik, tapi dia lebih baik lakukan ialah 52.165. Kita akan nantikan ke semua pelumba tiba. Adakah akan ada pelumba yang berjaya melintasi dan juga mengatasi catatan masa Amir Afiq? Namun mungkin agak sukar, termasuk Azrul Effendi yang tiba dengan 54.449. Jadi Amir Afiq dia bermula dengan cukup baik di pusingan yang keempat ni. Di kedudukan yang ketiga musim lalu di sini. Dia ada rekod yang baik di sini. Jadi dia mahu kekalkan rekod itu dan juga rekod musim 2025. Bermula dengan cukup baik. Berpeluang untuk merebut kejuaraan yang ketiga. Hat-trick selepas ditangkap dan juga di LYL. Jadi keputusan di latihan bebas yang pertama. Amir Afiq 52.165. Diikuti dengan 7 pelumba lagi di belakangnya yang memberikan cabaran kerana ramai pelumba-pelumba yang akan bersaing dalam kategori ini. Mereka perlu mengharungi latihan bebas, kelayakan dan juga saringan esok untuk memastikan hanya 24 pelumba yang akan berada di lita dan juga akan berlumba dalam kategori ini. Pelumba kecuali Yus Daniel yang tidak ada catatan masa. Kedudukan ini bukan muktamad. Mereka akan kembali nanti untuk sesi kelayakan. Jadi kita dah selesai untuk Prom Cup. Dan ini kedudukan mereka. Dan kita akan kembali nanti dengan perlombaan ataupun sesi latihan bebas bagi kategori berikutnya.
Kita beralih pula kepada kategori berikutnya. Masih lagi dalam sesi latihan bebas, iaitu Yamaha Petronas Super Series. Lepas kita melihat dan juga menyaksikan pelumba-pelumba berpengalaman beraksi, kini terarah pula kepada pelumba-pelumba muda untuk pelumba satu jenama Yamaha Petronas Super Series. Sebentar tadi kita lihat jentera 6, jentera dan juga pelumba yang konsisten dan juga pendahulu, iaitu Raja Abdul Rakib. 3 pusingan 75 mata. Pelumba, satu-satunya pelumba yang paling konsisten. Hat-trick. 3 pusingan dia menang. Di Sepang Tangkak dan juga di LYL. Mata penuh setakat untuk Raja Abdul Rakib. Dan dia juga berpeluang untuk mengekalkan kedudukan itu jika dia tunjukkan aksi yang konsisten di sini. YPSS tahun lalu di Teluk Intan telah pun dimenangi oleh Hadanul Akmal. Yeah, he managed to just win it by just under half a second to Al-Shafiq Amirul Zaki. Alec Muhammad Hafiz, who continues on for his second season, managed to finish up just off the podium in 4th place. Ali Imran, who's in 2nd right now, managed to finish down in 10th in 2024 season. So let's see whether there's improvements for some of these riders. We do have some riders who will be here for the 2nd season in a row in the YPSS category. We have some who will be brand new to racing altogether. We have 5 minutes left. We'll see them complete their free practice, and later on it will be time for qualifying the next time we see them. Raja Abdul Rakib with a 101.278. Ya. Memang kita nampak keupayaan dan juga kelibatnya begitu yakin dalam setiap pusingan, walaupun beraksi di litar yang berbeza. Lebih-lebih lagi di LYL, bila Raja Abdul Rakib tetap mengungguli perlombaan itu, bermaksud dia mempunyai bakat. Apabila cepat adapt, cepat menguasai, jadi itu yang kita nampak kelebihan dan juga advantage kepada Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Yeah, for Rakib, he's been really at the top of his game. 2nd in championship as well. It was an impressive showing by Arish Shazwan, who's finally coming to form after a couple of seasons in the 1-8 classes. Mishan, the newcomer to the Cubprix Championship, managing an impressive start. Every round that we've seen him, he's improved. And in round 3, managing to find his way into the podium. That was a bit of a moment there for Arish Shazwan. Dalam kategori ini, bukan hanya pelumba-pelumba muda, tapi kebanyakannya pelumba yang punya fizikal yang kecil. So mereka masih lagi muda. Itu yang dapat kita lihat. Begitu juga dengan kelebat pelumba ini, Irish Shazwan. Seingat saya yang fizikal yang rendah juga Ali Imran pun antara pelumba yang kecil tapi mempunyai jiwa yang besar. Yang paling penting ialah permulaan daripada usia muda ni penting untuk perkembangan mereka, kerana ini adalah sukan yang mereka minat, motoran. Well, look at the timing that Aishaswan is about to set. He does go. Oh, we nearly went quicker than Rakib's previous lap time, but Rakib managing to do a 1:04.38. So Arish Shazwan keeping the fight very close to Rakib. Tan Kao Weng, impressive in this one. He's up into 6th. This is the best we've seen of Tan Kao Weng. Alif Hafiz 1:01.075 di belakang Raja Abdul Rakib. Raja Abdul Rakib 1 saat 1:00.038.
masa yang semakin laju daripada Raja Abdul Rakib. Ahmad Harith Ikhwan di kedudukan yang keempat. Mereka ada 2 minit lagi untuk dapatkan keyakinan sebelum mereka beralih kepada sesi kelayakan nanti. Yeah, so this is Harith Ikhwan trying to find his way around. Harith Ikhwan currently sitting in 5th fastest. Shazwan finds improvement, goes up into 2nd. Amir Muhammad Hafiz jumps up into 6th. So positions shifting around. Now we're feeling Mirshan, 2nd place in round 3. But just currently struggling to find any improvements in this session for the YPSS. It will be, of course, his first time out in Teluk Intan. Again, he's one of the new riders in this junior class. He does find some improvements, but he's still a 2nd adrift. Although, as it stands, he might be well on course to finish in the top 5 for the free practice timing, but we'll get another lap in. Let's watch Mirshan on this lap around till Intan 7 turns into the final section. Now goes Mirshan. So that's going to be an area where he will have to understand the lines. It'll be a learning step for him. He gets a bit of a slipstream there from the rider in front of him. You see Mirshan comes across the line, and it's a 102.279, so he jumps all the way up into 6th. And he will get another run at it with a bit of a toe as well. But Mirshan's gonna need to find a way around. As much as the slipstream is beneficial, Mirshan does seem to have a bit more corner speed there. And keeping Mirshan in company is Arif Darwisi. Just looking at the sector times as it stands. Yeah, this trio that we were watching did not improve on that lap. So there won't be an improvement on this one for them. Again, for a lot of these riders, it's all about learning the track, understanding it a bit more. That's it, and then the check flag has come out. So riders on the screen have come across. Raja Abdul Rakib, the only rider to break below 1 minute. Just slightly under a 2nd is the gap between Rakib and Alif Muhammad Hafiz. Fastest lap times last season were 58.108, this time around 59.8, so still a bit more to be found. This is what it looks like for the free practice for the Yamaha Petronas Super Series. Raja Abdul Rakib, 3-time winner so far this season. He's 1st and fastest. Alif Muhammad Hafiz in 2nd, 3rd. Arif Shazwan 4th. Afiq Shazani 5th. Amir Muhammad Hafiz 6th is Ahmad Harith Ikhwan. 7th is Ahmad Ryan Qayyum. 8th is Muhammad Ali Imran Muhammad Zul. And 9th is Muhammad Zil Qaim. 10th is Mirshan Al Reis. 11th is Putra Faris. 12th is Tan Kaweng. 13th is Arif Darwisi. 14th Sheikh Muhammad Ishraf. 15th is Muhammad Hakim Rosman. 16th is Ryan Danish Roslan. 17th is Muhammad Akif Qayyum. 18th is Imad Danish. 19th is Muhammad Asfan Arish. 20th is Muhammad Aaron Rizki. 21st is Shazril Akif Hakimi Sazali. 22nd, Danish Safwan Azmi. 23rd is Nur Fatiha Balkis. And in 24th is Raja Atta Nur Muhammad Daniel. 24 riders completed the free practice for the Yamaha Petronas Super Series in the extreme heat that we have here in Teluk Intan. We're going to take a short break, and we have more free practice coming up right after this.
Now continue on with another 1 make Honda RSX 1 make challenge, and already one casualty. Didn't catch the number there. Don't think it was the number 6 of Adam Mikhail. There does seem to be a bit of cloud cover, which is going to be a big sigh of relief with the weather that we've been having. It has been brutally hot today. I'm just going to look at the cloud cover radar. Yeah, we have a bit of cloud cover covering Tele Intan. It's not much, but it will be enough to give a bit of relief heat-wise. It is still, however, very, very humid. Ramadan, kita akan lihat adakah dia mampu konsisten, kerana dia juga pelumba yang mendapat mata penuh 75 mata. Jadi Akil tiba dengan 58.154. Dan kita Haziq Naufal. Ini pelumba muda dari Pulau Pinang. Dia juga antara pencabar kepada Akhir Ramadan, kerana Haziq Naufal di LYL menamakan pelumba di tempat yang kedua di belakang Akhir Ramadan, dan di tempat yang ketiga melengkapkan podium di LYL. Pusingan ketiga lalu ialah Wazif Amsyah. Sebaik untuk Haziq Naufal, jadi perlu berhati-hati dan juga fokus. Dan ini berbezanya apabila berlumba di litar yang lebih teknikal. Litar lebuh raya, kerana setiap pusingan adalah berbeza. Utamanya di Teluk Intan ini. Apapun permulaan dari Akhir Ramadan menunjukkan dia dalam kondisi yang baik, 58.154. Dan masih ada peluang, kerana ada masa lagi untuk Haziq Naufal untuk dia perbaiki catatan masanya, untuk mendapatkan keyakinan, terutamanya menuju dalam sesi kelayakan di sebelah petang nanti. Itu adalah penentu kepada perlumbaan nanti esok, kerana posisi juga memainkan peranan. Bila berlumba di litar yang kecil sebegini, berada di hadapan ada kelebihan, tetapi dalam perlumbaan untuk konsisten itu yang lebih penting bagi setiap pelumba. 5 minit 40 saat. Kita dapat lihat persaingan yang positif di sesi yang pertama. Hazrik Shah Muhammad yang mengatasi catatan masa umat Akhir Ramadan 57.705. Masa yang sentiasa berubah, kedudukan juga berubah. Adam tadi, Putra Arif Iskandar yang terbaru dengan 58.302 untuk meletakkan dia di kedudukan yang ketiga. Irfan Darwish ditolak satu anak tangga seketika. Jadi ada 5 minit, masih ada masa, masih ada ruang, bukan hanya kepada pendahulu dan juga kepada semua pelumba, untuk mereka dapatkan catatan masa yang lebih baik. Haziq Shah Muhammad cedera 10 yang merupakan pendahulu dengan tiba 57.705, walaupun Akhir Ramadan melakukan catatan masa yang agak baik 58.154, tapi dia ketinggalan 04 saat. Dan kita dapat perhatikan Haziq Shah sampai dengan catatan masa yang lebih laju untuk lap yang kelima tadi, 57.644 saat daripada Haziq Shah Muhammad. Haziq Shah looking impressive already. Akhir Ramadan not adapting as quick as we thought he would. Of course, Akhir Ramadan with the error early on, so it will be a challenging qualifying, having missed out a lot of this free practice session. So right now, Haziq Shah looking impressive, 57.6. Now we do some comparison to previous lap times. The fastest we saw was by Nakib Rifki last season at 54.1. So still a bit more to be found, but again, the heat, you can see the heat haze. That will affect the performance of the bikes. That will affect as well the feeling of the rider. Trying to best the conditions. Again, this cloud cover that we're having is very welcome. You can see even with the cloud cover, the heat coming off the track. It is intense.
Sambil itu, catatan masa semakin baik daripada dua pelumba di atas. Pendahulu, Hazrik perbaiki 57.495. Begitu juga dengan catatan masa perubahan itu terarah kepada pelumba dari Pulau Pinang, Haziq Naufal, yang di awal lap tadi sedikit kesilapan. Tapi kita lihat keyakinan itu bertambah dan ia juga penyumbang kepada catatan masa 57.991 dari Haziq Naufal untuk dia menjadi pelumba kedua terpantas. Barulah diikuti dengan pendahulu iaitu Akhir Ramadan Idris di kedudukan yang ketiga. Manakala keempat ialah Putra Arif Iskandar. Di 17 ini 58.302. Tapi lap yang keenam tadi 59.371. That's real Muhammad Zabidi there, just backing off from this lap. Putra Arif Iskandar put in a decent one. I like the line that Putra Arif took there in the last turn, second to last turn. Clean line being taken. Akhir Ramadan has restarted his push for a faster lap. Hazrik Shah improving greatly on his current lap through Sector 1. Akhir Ramadan with the fastest Sector 2 goes up into second. The three-time winner for the 2025 season. Looking to make it a magical 4. 56941. Konsisten dari Hazrik. Untuk sesi yang pertama, konsisten dari awal lagi. Kerana Hazrik memang dia adalah pencabar terdekat kepada Akhir Ramadan, 42 mata. Walaupun jauh ketinggalan, tapi masih ada peluang. Masih lagi awal musim, baru pusingan yang keempat, 10 pusingan kesemuanya. Akhir Ramadan di kedudukan yang ketiga. Tak berubah kedudukannya, tapi konsisten 57.383. Lebih baik catatan masanya, tapi Haziq Naufal itu lebih laju. Dan kita lihat, barulah perubahan itu terarah semula kepada Akhir Ramadan. 56.378 saat catatan terbaru daripada Akhir Ramadan. Usahanya berbaloi menuju penghujung. Kurang 1 minit akan tamat sesi latihan bebas bagi Honda RSX One Make Challenge. Ia mengambil alih kedudukan Hazrik Shah yang agak lama mendahului. Kerana dia yang pertama lakukan di bawah 57 saat. Haziq Naufal juga perbaiki catatan masa 56.849. Semakin laju dan semakin baik catatan masa. 3 pelumba pendahulu ini, Akhir Ramadan, Hazrik Shah dan juga Haziq Naufal, Muhammad Adam. Ramadan just shedding time off at the top. Haziq Shah as well, finding just a little bit of improvements here and there. Haziq Naufal impressive in this one too. Checker flag comes out, so this will be the final lap for Akhir Ramadan, Haziq Shah, Haziq Naufal and Wazif Hamshar. Follow Akhir Ramadan there. So we look back at the last turn. This is Wazif Hamshar. He's not found any improvements on this lap. Akhir Ramadan's gone faster in Sector 1. Akhir Ramadan on course for a low 56. There's a confirmation of the checker flag being waved. Ooh, Akhir Ramadan's gone down in the second to last turn. So Akhir Ramadan was pushing, and unfortunately for Akhir Ramadan, he goes down. This at the second to last turn, Akhir Ramadan just loses the front on entry, and lucky to get away from that and not be part of the bike in its road to the high side.
Nantikan ke semua pelumba untuk sampai menamatkan sesi. Jadi muktamadnya akhir ramalan dengan 56.378 diikuti dengan Hazrik Shah, Hazin Nafa di kedudukan yang ketiga, dan ini 8 kedudukan. Jika semuanya ada catatan masa, itu yang penting untuk pelumba-pelumba muda ni. Kecuali Fikri Mahmudin yang tidak ada catatan masa. Perseruan setakat ini pun dia belum mengumpul sebarang mata. Dua pusingan tidak memulakan saingan. Jadi kita dah selesai satu lagi kategori. Kita akan berehat seketika, kembali selepas ini. Power of dreams. RXX nyata teruja.
So another 1-mate category, this on the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. Now I did take a step outside and I was pleasantly surprised. The weather is not hot at all. And it was a very cool breeze outside. Yeah. So an interesting change in the weather. Now maybe there's a possibility that there is rain falling somewhere around Teluk Intan, which is causing cooler winds to surround us, which is very welcome. But it is interesting how the weather shifts in the way that it does. Then again, of course, we are in a tropical climate and such can happen. Zakwan Anas, the first is to post a properly fast lap. A 59.951. It's good to see Zakwan Anas finding his form early on. Ya, ini masih lagi latihan bebas yang pertama, kategori yang terakhir untuk latihan bebas. Lepas ini, mereka beralih untuk kelayakan yang pertama bagi CP150. Jadi, apapun, sesi ini sangat-sangat penting untuk setiap pelumba. Sebagaimana yang sedang berlaku kerana masing-masing perlu mendapatkan kesesuaian di atas lita, walaupun ini merupakan kategori satu jenama. Pelumba muda ni menarik kita lihat persaingannya walaupun latihan bebas. Kita perhatikan Al-Shakir Zufairi. 1 minit catatan masanya, ketinggalan 1 saat di belakang Zakwan Anas. Pendahulu yang lakukan 59 144. Big moment there for Shakir. Aida yang naik tadi menjadi terpantas. Hanyalah seketika apabila Al-Shakir Zufairi sampai lap yang keempat dengan 58.655 saat. Dia yang terpantas untuk waktu ini. Tapi jurang di antara Haida taklah begitu jauh. Hanyalah 0.075 saat. Tempat yang kedua. Oh, kita lihat Daniel. Ini yang kita nak. Catatan masa yang semakin baik. Dengan keadaan cuaca yang baik, lita yang baik. Zakwan Anas tiba dengan 58.432 saat pula yang terbaru. Jadi kita jangkakan perubahan akan sentiasa berlaku dalam setiap pusingan, setiap lap. Apabila setiap pelumba sampai kerana dalam kondisi yang baik untuk semua pelumba ini. Impressive from Zakwan Anas finding this pace early. Sometimes with Zakwan, it can take him a few laps before he starts getting into the hot lap times. But Zakwan Anas putting in the work early, and this is sometimes what needs to be done, is to find that form early, find that rhythm. Here he comes now around the second to last turn, into the last turn. Oh! Ooh. And very slow on the inside. There was Akil, number 20. And Zakwan Anas getting through. He comes across, goes up into second with a 58.150. Continues on with this lap there. Just in this frame, not in the top 3 yet. And Zakwan Anas just popping through. Here's Haidanur Akmal going around the last 2 turns. Haida comes across but doesn't improve on this lap. 3 minit masa yang ada. Perubahan masa, kedudukan juga terus berlaku. Ia juga di kedudukan yang keempat diambil alih oleh Ahmad Jebat Zulkarnain. Rapat 2 pelumba tu. Belakang. Yeah, that's a bit of dicey stuff. We've seen this a few times in a few sessions. Riders are battling it a bit early, if you ask me. It's important not to make a mistake this early on. You wouldn't want to ruin your confidence going into qualifying. Haidanur Akmal, he regains second place now with a 58.069. So we have a 57 from Al-Shakir, 58 from most of the rest of the top 10. The pace is looking good. Last season, the fastest lap times were in the 56. So we are slowly but surely reaching those benchmarks. Yeah, look, the
Like Zilkayim was just struggling to put the bike into gear. Under 2 minutes left now. Ya, masa yang semakin suntuk. Menghampiri ke penghujung. Oh, dari bahagian dalam. Oh, yang masuk itu ialah Danish Rifki Yusnizam. Dia memintas Muhammad Zilkayim. Interesting hand gestures there. I'm not sure what that's about, but it is just free practice. He's telling them slow down, which is a bit of a bizarre gesture, but we continue on forwards. Danish Rifki still in 5th. Al Shakir goes faster now with a 57.697. So we are slowly reaching the fastest lap times of last season. It's good to see that these riders are finding the form and feeling early on. Especially in a one-make championship like this, where some of them are repeating for the second season, some of them fresh. It's all about slowly building the confidence in the riders, finding the rhythm, finding the flow. Ramai di sini. Ada Sikpuan juga terlibat di sini, tapi di kedudukannya bukanlah kedudukan yang baik, di kedudukan 12. Di belakang itu adalah Afiq Amdan, pendahulu untuk kejuaraan dengan 54 mata, tapi kedudukan itu tak selamat kerana Ashakir Zufairi sentiasa mengekori ketinggalan 5 mata saja. Dia menang, Ashakir yang menang di pusingan yang ketiga di LYL, dan untuk waktu ini latihan bebas juga dia dalam kedudukan yang baik di tempat yang kedua, walaupun pendahulu kini diambil alih pula oleh Danish Rifki Yusnizam 57.524 saat. Danish Rifki improving there in the first sector. It's already down to 57.5, so he'll be looking to try and drop that in slightly lower. Oh, tapi sempat dikawal Danish Rifki. Alano Akmal sampai 57.831. Danish juga tiba, tapi perubahan itu terarah kepada Shakir di lap yang terakhir apabila dia sampai dengan 56.671, menjadikan pelumba yang pertama di bawah 57 saat. Yeah, it's an impressive session from Al Shakir. Getting into the 56, mid 56. It's an impressive time. It's not too far off the best times last season at all. And it's only free practice, so good job there from Al Shakir Zufairi. After Hamdan trying to keep everything alive still, and Zakwan Anas, good job of him for forming up into the top 5. This is what it looks like for free practice for the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. In first place, Muhammad Al Shakir Zufairi. Second, Danish Rifki Yusnizam. Third is Haidanur Akmal. In fourth is Afiq Hamdan. Fifth is Zakwan Anas. Sixth is Ahmad Jabat Zulkarnain. Seventh is Muhammad Zilkayim. Eighth is Muhammad Irfan Zafri Sardi. In ninth is Shahu Zaifi Adli Shafendi. 10th is Ahmad Muizuddin. 11th is Muhammad Shafmi Mizal. 12th is Ahmad Harith Ikwan. 13th Muhammad Akid Nazran. 14th is Muhammad Nasmi Haikal. 15th is Muhammad Ikram Yusuf. 16th is Muhammad Hakim Rosman. 17th is Ryan Danish Roslan. 18th is Muhammad Najda Zakwan. 19th Mbok Danish. 20th Shah Putra. 21st is Abdullah Huraira. 22nd is Muhammad Azam Fikri. 23rd is Muhammad Akil Mirza, and 24th is Said Wafiq Akil. 24 riders for the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. We're going to head to a short break as the heat rises again in Teluk Intan. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami.
kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai
Selepas selesai kesemua latihan bebas, kita tumpukan kepada kelayakan yang pertama untuk kumpulan A bagi CP150. 13 pelumba kembali semula. Yang mana inilah sesi yang penting untuk mereka kerana dua kelayakan yang akan berlaku untuk CP150 dan kita perhatikan dua lap, dua pusingan setakat ini dalam sesi-sesi awal ataupun masa yang awal ini untuk kelayakan ini. 13 pelumba mana Afif dan juga Akid, dua pelumba dari KBS Racing Team yang nampaknya bermula dengan begitu agresif. 49 saat kedua-duanya lakukan, tapi Afif yang menjadi pendahulu dengan 49015 diikuti dengan Akid 49459 0.444 saat perbezaan dua pelumba dari KBS Racing. Dan kita mengharapkan akan ada saing yang lebih sengit. Kita lihat perubahan itu. Syafiq Rasul. Apa 6 yang nampak agresif tapi masih lagi memerlukan masa untuk mendapatkan catatan masa. Harith Haziq Zamri yang dengan 51.0 tadi, tapi sebelum itu 50.896 dalam sesi latihan bebas. Harith 50.422 49015, tapi sesi latihan bebas Afif lakukan 48.911, tapi di sini yang terpantas 2023 iaitu Azroy Hakim 46.544. Catatan masa yang sukar untuk kita perhatikan setakat ini untuk mengatasi catatan masa tersebut. Tapi Ahmad Darwish juga menarik. Dan persaingan yang kita dapat lihat ada banyak masa lagi. Nazirul Izzat juga dalam kedudukan 49.470. Nazirul Izzat tiba dan nama-nama yang akan kita sebut pasti akan berubah. Daniel Syami yang kini menjadikan 49.470 di ketiga terpantas. Daniel Syami. Latihan bebas di sebelah pagi tadi bukanlah catatan masa yang agak baik dari Daniel dengan 50.367, tetapi memasuki sesi latihan, sesi kelayakan ini kita lihat peningkatan dan catatan masa yang pantas terus diperbaiki setiap pelumba. Afif tidak menunggu lama. Dia sentiasa konsisten dengan 49015. Juga dengan Akid, dua lap yang pertama mereka unggul. Tidak berubah, tapi catatan masa itu berubah. Dan Afif Amran 48.807. Semakin baik catatan masanya dari sesi latihan bebas kerana 48.911. Dan dia merupakan salah satunya pelumba lakukan bawah 49 saat. Namun untuk waktu ini dia juga kekal pelumba yang pertama catatkan di bawah 49 saat. Rakannya keluar semula di pit seketika untuk nampak sedikit tadi ada sliding dari Afif, tapi dia mengawal jentera dengan cukup baik. Dia masih lagi memburu, masih lagi cuba mahu lakukan yang lebih pantas dari 48.807. Kita nak nantikan perubahan kedudukan dan catatan masa lebih baik. Kita lihat Afif tiba dengan 48.644 saat pula. Mungkin tayar. Ada gangguan di situ untuk Akid yang terpaksa keluar seketika. Tapi masih ada masa 9 minit. Dia masih ada peluang jika segera selesaikan masalah itu untuk masuk semula ke Lita. Faiz Zekri tempatnya ketiga. Tapi perhatian kita kepada Afif. Dia cuba untuk terus perbaiki catatan masa, untuk atasi catatan masa sebelum ini 48644. Faiz Zekri di podium musim lalu, di sini ditolong Intan di tempatnya ketiga. Nazirul Izzat semakin laju, perkembangan yang baik daripada Nazirul Izzat 48.946 saat. Dia mengatasi catatan masa Akid. Jadi bermaksud dua pelumba yang telah pun lakukan di bawah 49 saat. Nazirul Izzat yang terbaru, pelumba kedua. Di sini kedudukannya, di sini kelibatnya. Dia ketinggalan 0.529 saat di belakang Afif yang mendahulu lebih awal. Dan reaksi dari Nazirul Izzat juga agresif.
untuk dia pamerkan tunggangan yang bertenaga untuk memastikan juga catatan masanya lebih baik. Darwish juga keluar. Banyak pelumba yang keluar seketika untuk melakukan adjustment. Itu saya berlaku untuk memastikan jentera dalam keadaan baik. Begitu juga dengan keadaan pelumba yang dalam kedudukan yang baik. Yeah, Afif still holding on strong to first place. Akid Aziz again just trailing a little bit. It's strange what's happened with Akid Aziz this season. Fernando Nazrul Izzat on a hot charge. It's been a while since we've seen Nazrul Izzat step his way onto the podium. Looking down a little bit. This is Zaidi in his comeback season. Done in 9th place. We know Izzat's quality, we know he can be better than that. Apapun kelibat Nazrul Izzat ni cukup menarik untuk kita lihat dalam kelayakan yang pertama. Musim lalu di Teluk Intan, Nazrul Izzat tidak menamatkan perlombaan. Dia mahu keputusan yang lebih baik di sini untuk musim ini. Keadaan cuaca yang hanyalah seketika tadi nampak sedikit redup tapi kekal panas dan juga terik untuk waktu ini menuju 12.50 tengah hari. Tetapi dalam sesi masih ada banyak masa, 6 minit lagi, 6 minit 20 saat untuk kelayakan yang pertama, kumpulan yang pertama, kumpulan A, 13 pelumba kesemuanya. Masing-masing melepasi setidak-tidaknya 7 lap, walaupun Akid masih lagi dengan 49.0131 saat di kedudukan yang kedua. Dan apa yang menarik, Nazrul Izzat setiap lap dia konsisten dengan 48.902 tadi. Oh, Izzat Zaidi juga semakin menarik. Izzat Zaidi tadi dengan 49.020 hanyalah seketika di tempat yang ketiga, tapi ditolak apabila Akid kini sampai dengan 48.28 saat. Sekaligus dia lebih pantas dari Nazrul Izzat. Dan Nazrul Izzat kini berada di tempat yang ketiga. Oh. Selepas Akid masuk, Afif pula keluar. Yang mahu lakukan adjustment, masih lagi ada yang perlu diperbetulkan sebelum kembali semula, sebelum mereka menuju kelayakan yang kedua. CP150, satu-satunya kategori yang mempunyai 2 kelayakan. Jadi 2 kelayakan itu akan dikira untuk mendapatkan catatan masa terbaik mereka. Penentuan kepada Super Pole esok untuk grid dan juga perlombaan. Kurang 5 minit lagi. 92. Muzakir Muhammad masih lagi bergelut dengan catatan masa untuk mendapatkan kedudukan yang baik. For now, Afif still holding on to that first place. So Afif, mega impressive. Akid making that step up. Izzat Zaidi with the biggest improvement in this current field. Then Ashami still making his way around with the underbone bikes. Still trying to understand these Cub bikes a bit more. Of course, he has had years of experience in the past, but having been away from this category of sports for such a long time, it is tough to adjust and get used to it. Akid trying to find improvements. That's 48.8. So Akid Aziz now he might have something to respond with. It's just under 4/10 below his teammates Afif Amran. Oh, dari Syami juga. Dan kita nampak banyak pelumba yang keluar masuk yang masih lagi mendapatkan respon bersama dengan tim mereka untuk mendapatkan setup yang terbaik sebelum mereka menuju ke sesi-sesi berikutnya. Keadaan panas ini juga di Litan yang juga memainkan peranan kepada setup jentera bagi pelumba dan juga pasukan masing-masing. Akid masuk. Dia menuju lap yang ke-11, 48.11 saat. Tapi dia sampai yang terbaru dengan 48.42, konsisten. 2 lap yang terakhir untuk Akid Aziz. Yeah, the threat for Afif is that even though Afif is just that slightly faster, but Akid is consistent as well, and we know how good Akid runs a race. But again, he's just been slightly off the pace in comparison to Afif this season.
Just still strange for the double champion. Izzat Zaidi trying to keep everything close there. Such an impressive return for Izzat Zaidi, I must say. Ya, betul. Kerana untuk sesi ini, satu peningkatan 49.020. Nombor yang berjiwa besar juga selepas kecederaan yang serius terpaksa melupakan semusim, tetapi 2025 kembali dengan semangat baru dengan pasukan yang baru. Tidak mematahkan semangatnya Izzat Zaidi bersama dengan HM. Dua seketika kelibat Syafiq Rasul yang juga masih berusaha dalam tempoh masa 2 minit. Masa yang semakin suntuk untuk setiap pelumba. Afif kekal, tidak berubah juga untuk Akid. Akid naik turun, tapi juga Nazirul Izzat di kedudukan yang ketiga. Faiz Zakri naik semula dengan 48+930. Semakin ramai yang berjaya catatkan di bawah 49 saat. Ada 4 pelumba. Afif, Akid, Nazirul Izzat, Faiz Zakri. 4 pelumba ini. Yeah, Faiz Zakri impressive so far. Started off the morning as well really well in practice. And now it's straight into the important qualifying sessions. Just a minute and a half left for these riders to make any impression at all. Syafiq Rasul doing a decent job as well in this one. So this is just a bit of a taste of what the pace will be like for tomorrow's race. Of course, we still have the B grouping for qualifying. Idul Fitri now we follow. Idul's been decent this season. He's been improving every time that we see him. Ya, Faiz Zakri naik. Dia menolak Nazirul Izzat yang terbaru 48.860. Dennis Syami juga menunjukkan peningkatan 48+991, pelumba terbaru di bawah 49 saat, jadikan 5 pelumba. Semakin menarik menuju 40 saat yang terakhir. Selesai ditolak dalam kedudukan yang ke-6. Yeah, for now it looks like nothing's shifting up much. Darwish with a decent improvement. Darwish was impressive as well in the Asia Racing Championship at the start of it. Last round though just wasn't the round to be for Darwish. Ya. As of right now, Nazirul Izzat. 48.643. Daniel Shami. Ya. That went over my radar. 48.7. Daniel Shami pushes Akid out of the top 3. Semakin menarik dengan catatan masa terarah kepada Nazirul Izzat, Daniel Shami, 2 pelumba Petronas Sprinter Yamaha Maju Moto yang memberikan cabaran kepada Afif. Hanya perbezaan 0.2 saat di belakang pendahulu Afif yang kekal dengan 48+590 saat. Telah pun checker flag untuk melihat ketibaan lap yang terakhir pelumba-pelumba. Nazirul Izzat telah pun sampai dengan 48.683 saat. Begitu juga dengan Daniel Shami 49 yang terakhir tadi, tapi dia kekal dengan 48.731 di kedudukan yang ketiga. Sekaligus Akid yang keempat. Yang terbaru sampailah Syafiq Rasul yang menamatkan sesi kelayakan yang pertama. Jadi kelayakan yang menarik dan juga sengit pada awal ini, yang mana Afif kumpulan A mendahului 48.417. Diikuti dengan Nazirul Izzat tempat yang kedua, 3 Daniel Syami, 2 pelumba dari Maju Moto. Barulah terarah kepada rakan Afif iaitu Akid Aziz di tempat yang keempat, Faiz Zakri 5-6, Izzat Zaidi yang turut mencuri tumpuan, Syafiq Rasul 7-8, Darwish Sakhir. Rolling in 9th was Idul Fitri Mahadi, 10th was Syafiq Rosli, 11th is Amrul Arif Musa, 12th was Muhammad Muzakir, just making that 12th cut. 13th was Harith Hazik Zamri. 13 riders completing the CB150 qualifying 1 for the A grouping. We're going to get a little bit of a recap of what happened in qualifying and then an interview with the fastest rider on track, Afif Amran.
Kelayakan pertama kumpulan A konsisten untuk Afif tadi terpantas tapi sangat mencabar di sini walaupun kita lihat keadaan yang kering tapi mungkin keadaan panas juga adalah faktor utama kepada cabaran di sini. Okey, apa pun first syukur alhamdulillah permulaan yang baik untuk minggu ni. So pada qualifying 1 tadi sangat mencabar, lagi mencabar pada free practice pagi tadi kerana qualifying 1 ni kita bermula dengan cuaca yang agak panas dan kegeripan tayar depan belakang dah sleepy. So untuk push time lebih laju lagi tu tak boleh sebab dah cakap maksimum. So saya pun dah hampir terjatuh 2 kali tadi. So saya cuba save. Cuba ambil bertenang balik untuk cari pace. Apa pun kita tengok pada qualifying 2 macam mana. Baik, selain keadaan tayar, setup untuk jentera dalam kedudukan yang baik untuk Afif menuju kelayakan yang kedua nanti? Okay, dari segi jentera kita fine tune lagi suspension untuk lebih baik untuk handling. So tak ada apa lagi yang kita adjust. So tak nak adjust banyak sangat, takut lari daripada setup asal. Kita tengok pada qualifying 2 macam mana. Baik, bola Afif.
Flip over to the beach side for the CP150 qualifying, and we're following Helmi Asman, who's following Kasma Daniel. Kasma looked behind and saw Helmi following him. Didn't look too happy about it. Oh, Jentra. And Helmi with a lockup. Yeah. He hit the barrier and his rear tire is completely locked up there. Oh. I think his rear brake got jammed Oh, as he hit bahaya, the bahaya. fence. Helmi perlu segera keluar dari lita. Oh, tak dapat bergerak. Sedangkan di awal kita lihat catatan masa agak baik daripada Helmi. Oh, sangkut. They have to lift it up, Ya, apa yang berlaku di sini? So Helmi went wide. The right side of his bike Oh, clipped the okay. water barrier. And something, locked up the rear. There we go. Saya sebelum ketika dia mengambil selekor tu pun dah ada situasi petanda masalah kepada jenteranya. Oh, unfortunate for Helmi. He was on a hot one as well. Right behind Kasma. Ya, dalam kedudukan yang baik. Dia berusaha mengekori rapat Kasma tadi. Jadi keadaan panas. Jadi menjadi cabaran besar kepada pelumba-pelumba sebagaimana Afif kongsikan. Nak mendapatkan catatan masa yang lebih baik, yang terpantas bukannya mudah kerana keadaan tayar yang pastinya akan cepat haus kerana keadaan terlalu panas permukaan lita ketika ini di jalan raya ini. Apapun Azroy dalam lap yang pertama 49.398, tapi sebelum itu 49.327. Irfan Haikal kini kedua terpantas, hanyalah ketinggalan 0.051, 49.378. Dari bahagian dalam Azroy. That's right, adjusting the levers there. That shows you how hot it's getting. After just a few laps, after just 4 laps, that's already having to adjust the brake levers a bit more. Danish Ayman goes up to 49.303, so he goes up into first. Azroy regains that for 3.209. Siapa yang pertama yang berjaya lakukan di bawah 49? Sesi latihan bebas hanya Afif dan juga Azroy saja. Azroy 48.525. Mampu ataupun tidak untuk Azroy dalam keadaan yang begitu panas begini, tapi dia masih lagi ada masa. 5 pusingan, 5 lap menuju lap yang ke-6 untuk Azroy. 49.209. Oh, ada yang terjatuh, dua pelumba. So Kasma looks like Kasma? the pink helmet of Kasma Daniel there, and one of the Vogue machines. I think that was Afizat Supat, because we still have Afizi here. Was that Kasma that went off? It looked like the pink helmet and the Majimoto bike of Kasma. Yeah, I do think it was Kasma. Kasma went past sector 1, didn't come past sector 2 at all. Unfortunate, we didn't catch what happened there, but Irfan Haikal goes up into second. And as of right now, it's a top 3 Honda, which is something we haven't said in a long time. Teras, yang ketiga yang menariknya Azroy juga baik catatan masa dah pun. Dua pelumba. Di bawah 49 saat. Azroy 48.799. Irfan Haikal 48.994. Barulah Shazras di tempatnya ketiga. Tetapi kini diambil alih oleh Iqbal Amri yang baru saja dengan 49.191 saat. Iqbal Amri with TKKR starting to shine a bit. Shazras yang berada pada tempat yang keempat selepas Iqbal naik. Tapi perkembangan yang positif daripada Shazras. Let's Adib Adu Rosli. Let's have a look at the timings. Adib still hasn't found life on the CP150 easy. Oh, Azroy, 48.757 from Azroy Kimanawar. Is that the Yamaha of Kasma? I think that is, yes. It looks like Kasma's qualifying is done.
That's right, just whipping the rear of the Uzias Tremo. Sorry, that was Shazra just whipping the rear around. Shazra goes up into second, making it again a Honda top 3. 48.893. Semakin yakin untuk Shazras. Dan sambil itu Hafizat Supan keluar untuk adjustment. 20 ber dari Voch yang berada luar. Itu pastinya Hafizat dan juga Hafizi. Yeah, Hafizat involved in the scrap there with Kasma. Kasma goes down into 8th because Hafiza Rofa goes up into 6th. Azroy terus baiki catatan masanya 48.655 pula untuk waktu ini dalam lap yang ke-9. Semakin laju dari Yuzi team, kita juga dengan Shazras di tempat yang kedua. Hanyalah perbezaan 0.2 saat kedua pelumba ini dari Honda Estrimo Yuzi Racing Team. Azroy pencabar kepada Afif. Dalam kumpulan B. Ini kelayakan yang pertama, mereka mempunyai sesi yang kedua nanti, kelayakan yang kedua di sebelah petang. Juga penting untuk mencari catatan masa terpantas. Yang paling penting 10 kedudukan terbaik untuk Superpole yang tiba-tiba kini, Daniel. Ayman Muhammad Hafiz up into first with a 48.589. Let's forget, Ayman Hafiz did have a fantastic race last season here. Albeit different category, different team, but he's managing to post a really good lap time after 10 laps. Sengit dan juga tak besar jurang masa Aiman pendahulu dan juga Azroy di tempat yang kedua hanyalah 0.066 sahaja. 48.589, 48.655. Tetapi kita perhatikan Azroy yang baru tiba dengan 48.597. Jadi semakin laju juga daripada Azroy. Shaman Zambrong. Ayman Hafiz, who won the Wira KBS race here last season, really putting on a good show. And yeah, I just saw the number there. That was confirmation that that is Kasma's bike that's out. So Danish Ayman, who was impressive at the start, now sits at 7th. Both Kasma and Helmi in 8th and 9th. Bulan Kasma kurang memberangsangkan. Sesi latihan bebas dia tak keluar, tak ada catatan masa. Kelayakan pertama hanyalah 6 lap saja. 49.440. Jadi cabaran kepada Kasma, dia perlu bangkit di kelayakan yang kedua nanti. Yeah, and Kasma will have to hope that that qualifying session is faster than this one. Otherwise, this will be the final qualifying session and he will be out of Super Bowl contention. Ya, betul, 10 pelumba saja. 5 dari kumpulan A, 5 dari kumpulan B. Yang untuk melayakkan mereka beraksi Super Bowl perebutan grid 1 hingga 10. Ayman Hafiz konsisten. Berbaki kurang 3 minit untuk kelayakan yang pertama ini. The gap between Azroy and Ayman Hafiz second and first, is 0.008. That's how tight it is at the top. There we have a look at Ayman Hafiz, provisional first right now. 48.619 on the previous lap, so he's consistent in this speed. Aiman konsisten dalam setiap lap. Azroy pula dengan 48.571 yang terbaru di lap yang ke-14. Apabila menuju di bawah 2 minit yang terakhir ini, Azroy tiba dengan lebih laju. Shazras konsisten setiap lap, kita perhatikan dia lakukan 48 saat
48-8-6-9. Catatan yang baik dan konsisten dari Shazraz. Dan dia kekal di kedudukan yang ketiga di belakang Aiman pula. Jika tadi di belakang Azroy, tapi selepas Azroy naik, Aiman di kedudukan yang kedua. Habis Rofa 49016, tapi selepas itu kita lihat dia juga bergelut. Ya, setakat ini dengan 53 plus 989 di lap yang ke-14 tadi. Dan nampaknya sebagai sukar untuk Hafizal untuk mendaki kedudukan yang lebih baik. Tapi apapun, tiada catatan masa. Minit yang terakhir. 1 minit yang terakhir. Peluang kepada semua pelumba. Sayang untuk Helmi, juga Kasma yang terpaksa keluar lebih awal. Helmi apabila mengalami masalah jentera hanyalah sempat untuk 2 pusingan yang pertama. Tapi begitu juga dengan Kasma, hanya sempat 6 lap sahaja. Kita menghampiri penamat untuk kelayakan yang pertama untuk selesai sesi di sebelah pagi. Libat beberapa pelumba yang masih meneruskan peluang untuk kelayakan yang pertama kumpulan P. Ada 13 pelumba. 68 Faris Hafiz. 49.953 hanyalah di kedudukan yang ke-11 untuk Faris Hafiz. Sukar juga Faris Hafiz untuk musim ini. Tidak ada perubahan kedudukan. Jaga flag akan menamatkan aksi, akan menamatkan sesi kelayakan yang pertama. Untuk seketika kekal 48.512. Catatan masa itu dilakukan oleh Azroy, menjadikan dia pendahulu. Aiman kedua, Shazraz ketiga. Shazraz telah pun sampai dengan 48.822 saat. Di lap yang terakhir itu catatan masa lebih baik dari Shazraz. Tapi perubahan kedudukan itu tidak berlaku untuk Shazraz. Dia kekal di belakang Aiman Hafiz dan juga Azroy selaku pendahulu. Irfan Haikal juga berbagi catatan masanya 48.891 saat di tempat yang keempat. Di belakangnya itu barulah Iqbal Amri Abdul Malik. Apapun selesai kumpulan B, Azroy Hakim Anwar mengetuai kumpulan B dengan 48.512 saat. Aiman Hafiz di tempat yang kedua. 3 Syarul Shazraz. 4 Irfan Haikal Hamidi. 5 Iqbal Amri. 6 Hafizah Rofa. 7 Danish Ahmad Zamrul. 8 Kasma Daniel, Kasma Yudin. Selebihnya Helmi. 9 Hafiz Sufat. Faris Hafiz, Hafizat Supat 12 dan 13 Arif Rosli 50.278. Kita dah selesai ke semua aksi di sebelah pagi dan sebentar nanti kita akan berehat sebelum kita beralih kepada sesi di sebelah petang nanti. Alright Azroy, pertama sekali tahniah dapatkan P1 untuk sesi kelayakan. Kalau kita tengok pada fastest lap pun Azroy still tahankan record. So boleh ceritakan sikit so far macam mana qualifying hari ni dengan cuaca yang panas? Actually kita baru dapat melakukan masa yang terbaik untuk Q1. Dan bagi saya still jauh daripada apa yang kita boleh buat. Tapi ini cuma Q1, so let's see macam mana Q2 kita boleh dapat satu setup yang lebih baik daripada hari ini. And yeah, terima kasih. Thank you Azroy, tahniah.